Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan puja-puji kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selawat dan salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hari ini kita menyambung lagi hari ini hari Selasa 12 Ramadan. Kita berada dalam episod yang ke-8 dalam siri kulaf rashidin bagi yang baru menyertai siri ini tuan-tuan boleh menonton dari episod 1 sampai episod ke-7 yang yang telah pun disajikan dalam dalam channel ini sebelum ini dan bagi yang ingin mengikuti selepas ini kita bersiaran setiap hari Isnin sampai Jumaat sepanjang Ramadan pukul 6 petang premier dekat page The Ibnu Rijal ini. Baik, hari ini kita masuk episod yang seterusnya. Episod yang ke-8. 8. Baik. Maka tuan-tuan, saya dah ceritakan sebelum ini bagaimana Khalid bin Al-Walid uh, dapat perintah daripada Sayyidina Abu Bakar untuk membantu pasukan dir, pasukan Islam yang sedang uh, menunggu-nunggu macam mana nak nak nak, nak rempuh masuk Rom ni yang Rom yang lebih gagah daripada Parsi ni dikatakan. Maka saya bacakan di sini. Okey Saif meriwayatkan katanya pasukan Rom bergerak lalu berhenti uh, di al wakushah yang dekat dengan Yarmuk dan lembah itulah menjadi parit bagi mereka. Sementara para sahabat para sahabat mengirim utusan kepada Abu Bakar untuk meminta meminta bantuan. Sebab pasukan Rom begitu ramai dan mereka buntu tak nak masuk, Rom begitu ramai. Maka ketika itulah, Sayyidina Abu Bakar mengirimkan Khalid Al-Walid. Yang kes tadi itulah, kes kemarin tu yang kita cerita. Dia dia apa lari pergi buat haji kan. Dan dia, dia diperintahkan oleh Sayyidina Abu Bakar. lo ni, anda buat pengajian ni hampir di Rom. pi di Yarmouk. Maka Khalid pun pergi. Tanpa komplain apa-apa, Khalid pun pergi. Okay. Uh, daripada Iraq dan berangkat menuju ke Syam. Dan sesampainya kepada mereka, dialah panglima perang mereka. Khalid pun menunjuk Al-Musanna bin Harisah atas Iraq. Maksudnya dia tinggalkan Musanna. Sahabat dia yang Musanna ni. Okey lah ni aku nak kena pergi Rom. Pasal Khalifah suruh. Irak ni aku bagi ke Hang Han jaga. Siapa? Musanna. Ini Musanna bin. Uh, mana tadi? Eh, bin Harithah. Okey. Lalu Khalid berangkat pi ke ke Rome, bersama 9000 orang tentera. Okey, ada pendapat lain mengatakan 8000 orang. Bahkan pendapat lain mengatakan tak sampai tu cuma 500 orang saja. Allah Taala alam. Ketiga-tiganya disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir dalam buku ini. Okey. Hmm. Baik. Dan uh, Khalid menggunakan seorang penunjuk jalan yang bernama Ar-Rafi' bin Umairah At-Ta'i. Okey. Uh, Ar-Rafi' bin Umairah At-Ta'i ini dialah yang bawa jalan shortcut. Dia lagi pakar bab jalan-jalan shortcut ini. Maka Ar-Rafiq inilah uh, yang yang kata yang Khalid perintahkan bawa kami dulu ke shortcut. Aku nak sampai Rome secepat yang boleh sebab tentera Islam duk tunggu. Maka Ar-Rafiq bawa Khalid bin Walid melalui jalan-jalan yang tak disangka-sangka sebab nak pi cross daripada Iraq nak pi cross balik ke sana pula ni. Uh, tadi dah, dah hampir dah dekat ni Al-Firaq tu dah, dah hampir dekat Rome dah. Tapi ni patah balik ke Iraq nak pi ke belah sana pula ke Jordan pula. Jauh. Tetapi Ar-Rafiq bin bin Abi abi tubai ini dia yang ditunjuk yang menunjukkan jalan kepada kepada Khalid Al-Walid dan menempuhi jalan yang pelik disebut dalam ni uh, apa ar-rafi ini membawa Khalid Al-Walid melalui jalan uh, as-sawamah as-samawah sorry hingga sampai ke Al-Quraikir lalu menempuhi jalan-jalan yang tidak pernah dilalui oleh seorang pun sebelumnya Okay. Uh, mereka menyusuri dataran dan padang pasir serta melintasi lembah-lembah dan mendaki gunung ganang. Maknanya jalan tu orang tak pernah guna dan tak pernah lalu. Dia terus menempuh jalan yang tidak mudah. Dan Rafiq terus memandu mereka, perjalanan mereka melalui jalan-jalan yang tidak ada air sehingga akan menyebabkan unta mereka kehausan. Dan ketika mana mereka menemui sumur air yang dah jarang jumpa, sekali jumpa, maka mereka memenuhkan unta mereka dengan ayak bagi unta minum ayak banyak-banyak ni S guna sambung perjalanan dan bila sampai perjalanan yang lama sampai makanan tak ada ayak tak ada maka mereka uh, menyembleh unta tersebut dagingnya dimakan dan ayak yang penuh dalam kantung unta tu dibu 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 dibuat minum ini diceritakan dalam, dalam bidang wanihayah bagaimana strategi mereka ok hmm. lalu tuan-tuan berkat kesabaran mereka ni tuan-tuan boleh bayang tak daripada Iraq Al-Harrah ini mereka boleh cross nak pergi ke Rome ataupun masa tu lah di Jordan di Yarmouk itu Dia just took 5 days depa cuma ambil 5 hari ya lah. perjalanan yang mungkin memakan masa 2 ke 3 bulan perjalanan biasa orang Khalid berjaya sampai daripada Iraq ke Syam ke Yarmouk ke Jordan dalam tempoh 5 hari satu satu pencapaian yang cukup hebat 5 hari bukan saya kata disebut dalam kitab 5 hari Khalid sampai Hebat tentulah tuan 5 hari boleh sampai cross perjalanan dengan zaman dulu ni kan. Hmm, naik unta pula. Hmm, baik. Hmm. Okey. Ha. Bila ketika Khalid sampai, Khalid lah mengaturkan gerakan. Okey. Uh, masa ni para sahabat sedang buntu apa nak buat. Okey. Tak tahu nak buat lagu mana dah. Maka uh, ketika itulah datanglah Abu Sufyan. Abu Sufyan ingat Abu Sufyan masa tu dah tua dah. Abu Sufyan masih Abu Sufyan duduk dengan para tentera lagi. Dan Temp pertempuran Yarmouk ni tentu kena ingat lah. Abu Sufyan ada, Hendon ada. Okay. Ha. Setengah orang merujuk perang Yarmouk ni sebagai perang wanita. Ha. Sagi saya cerita sebab apa. Maka Abu Sufyan duduk di tengah-tengah mereka sebagai seorang sahabat senior. Ha. apa otak lah orang tua, tua maka Abu Sufyan lah mengaturkan strategi sementara nak tunggu Khalid sampai dan tengok-tengok Khalid sampai bila Khalid sampai hmm, Khalid mengaturkan posisi ha posisi macam mana dia atau oleh Khalid bin Al-Walid Okey nah. saya baca belah posisi dia nah. ha uh, Khalid mengatur posisi macam mana uh, sayap kanan dipimpin oleh Muaz bin Jabal sayap kiri dipimpin oleh Qabas bin uh, bin Asyam Al-Kinani kemudian prajurit infantry jalan kaki dipimpin oleh Al-Hashim bin Uthbah bin bin Abi Waqas dan pasukan berkuda sendiri dipimpin oleh Khalid bin Al-Walid dan dialah mengatur strategi peperangan dan orang yang berada di tengah-tengah sebagai jantung pasukan adalah Abu Ubaidah Al-Jarrah. Sebab Abu Ubaidah komander masa tu dalam dalam peperangan Rom ni, Yarmouk ni. Sehinggalah Khalid sampai. Maka uh, pasukan Rom keluar dalam jumlah yang tidak pernah dilihat sebelumnya. Begitu ramai sehingga akan diceritakan dalam bidaya wa nihaya. Uh, lembah kelihatan macam parit sahaja. Sebab betapa ramainya tentera Rom yang keluar. Sampai tak pernah dilihat oleh sesiapa pun. Begitu punya ramai. Kemudian, uh, sedang Abu Ubaidah berada di depan, Khalid bergerakkan kudanya menghampiri Abu Ubaidah dan berbisik kepadanya, Wahai Abu Ubaidah, aku ada pendapat. Maka kata Abu Ubaidah bin Al-Jarrah, ya Khalid ceritakan pendapat kamu. Maka Khalid cerita pendapat dia. Pendapat apa? Pendapat uh, nak atur strategi lagi. Macam mana nak buat ni? Kena ramai sangat. Maka Khalid pun membahagikan pasukan ke depan, ke tepi, ke belakang. Ada banyaklah. Dicontohkan dalam dua sayap depan, dua sayap belakang. Mungkin saya perlukan satu slot yang lain untuk contoh khusus strategi peperangan Khalid. tapi dia buat dua, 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 dua. Dua, dua di kanan, dua di belakang. Dia macam macam main bola lah. Wing. kemudian ada back kiri kanan. tapi back ni bertindak sebagai membantu wing di depan apa apa left back dengan right back kan membantu di depan dia ada kaedah dia dan ketika itu yang bertindak sebagai di tengah-tengah itu Abu Ubaidah sebagai sebagai boleh dikatakan sebagai stopper lah kan dalam bola lah kan uh, Khalid mencaturnya Khalid striker lah tentu lah. maka uh, Khalid sementara itu ramai kaum wanita yang ikut perang ni ya? maka Khalid pergi ke belakang bagi senjata kat kaum wanita bagi tombak, bagi apa yang apa yang sempat. Kau Khalid kata kepada kaum siapa yang dilihat oleh kalian dalam kalangan orang kafir itu melarikan diri, baling dengan tombak ni. Maknanya perang ini begitu besar sehingga kan orang Islam terpaksa melibatkan prajurit wanita. Okay, baik. Lalu Khalid kembali kepada posisinya. Okey. Maka dimulailah sebelum memulai peperangan masa maka Abu Bedah bangkit contoh uh, lain panjang Abu Bedah bangkit memberikan khutbah jihad kemudian bangkit pula Muaz bin Jabal bercakap memberikan khutbah jihad melakukan kekuatan kejihatan uh, ke dan kemudian Amr bin Al-As bangkit pula ni semua sahabat-sahabat yang glamour yang yang yang, yang, yang muktabar ni Amr bin, bin Al-As pula bangkit bagi semangat motivasi kemudian Abu Sufyan pula bangkit bagi semangat motivasi untuk orang Islam jangan takut lawan dengan Rom masa tu Rom pun dah gila-gila dah ya? Kemudian diceritakan berkata seorang lelaki Nasrani Arab berkata kepada Khalid ramainya pasukan Rom dan betapa sikitnya orang Islam maka Khalid berkata kepadanya celaka adakah engkau takut sesungguhnya banyak dan sikitnya itu bukan ditentukan oleh bilangan tetapi ditentukan oleh kemenangan oh berani baik kemudian tuan-tuan setelah kedua pasukan saling mendekat makin meneru eh. Rom duk turun meneru beratus ribu ni. Eh. Islam duk mai makin makin dekat makin dekat makin dekat ni. Nak jadi apa ni? Di pihak Rom ni para rahib mereka, para pastor, para father mereka sedang duk baca Injil, baca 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 kuat kuat. Islam nak di sini ambil orang hafiz hafiz Quran ni bakat baca Quran kuat kuat. Baca surah Al-Anfal. Ha? Dibaca ke surah Al-Anfal. Baca, baca, baca. Nak tiup semangat. Di sini pula baca Injil. Ni pertempuran antara, ahlu, antara Ahlul Kitab. Yalah lalu kitab lah kan so dia ni baca injil dia baca Quran baca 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 ni maka semakin pasukan makin makin dekat makin dekat makin dekat makin makin bergegak bumi itu akibat laungan injil dan laungan Quran dan hentakkan kaki para prajurit yang ratusan ribu orang maka tuan-tuan Setelah kedua pasukan saling mendekat, majulah Abu Ubaidah dan Yazid bin Abu Sufyan disertai oleh Dirar al-Azwar al-Haris bin Hisham dan Abu, Abu Jandal bin Suhail. Lalu mereka menyeru, kami ingin bertemu dengan pemimpin kalian. Bila dah sampai dekat tu, selalunya mereka akan negosiasi dulu. Maka Abu Ubaidah sebagai komander masa tu, uh, masuk uh, nak, nak jumpa dengan Raja Rom, bincang. Hmm? Hmm. Maka, uh, bila dibincang, bi, uh, tidak mencapai kata sepakat iaitu orang Rom tak mau bayar jizyah dan orang Rom tak mau terima Islam orang Rom pilih untuk perang Okay. they choose for it Dia penuh yang tu Okay. ok para sahabat lalu kembali setelah uh, berbincang dengan mereka hmm? Al-Walid bin Muslim menyebutkan bahawa Al-Bahan satu orang lelaki ni uh, meminta Khalid keluar menemuinya antara dua pasukan Bahan ini satu orang tokoh satu orang komander dalam pasukan Rom uh, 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 saya tak pasti dia orang putih dia apa tapi disebut dalam kitab bahan uh, dia, dia, dalam serak-sengak dia panggil Khalid masa tu Khalid tak tak, tak turun berunding di situasi dia macam ni tokoh-tokoh komander macam Abu Ubaidah semua ni masuk ke kemah Raja Rom ataupun komander Rom untuk bincang nak negosiat Khalid tak masuk Khalid striker punya orang dia bukan ni punya orang dia pst, kaki lawan punya So, meanwhile, masa tu, satu orang panglima room nama Bahan, dia buat isyarat mata lah kot. Panggil Khalid, jom kita pergi sembang saat. Kita part lain. Dalam kawasan tu lah, tak bergaduh tuan-tuan, profesional. Tak tak bunuh, baik, kita sembang saat Khalid. Maka Bahan ni panggil Khalid untuk menemuinya. Uh, berbincang di antara dua pasukan. Maksudnya, kira dan kanan penuh pasukan ni, Bahan ni buat isyarat Khalid, masak, kita sembang. Maka keduanya pun bertemu untuk berbincang. Maka berkatalah Bahan, kami tahu bahawa kesulitan dan kelaparanlah yang telah yang telah mengeluarkan kalian dari bumi kalian. Maka pulanglah akan kami berikan kepada kalian masing-masing seorang 10 dinar, pakaian dan makanan dan pulanglah ke negeri kalian. Dan pada tahun depan kami akan bagi lagi. Seolah-olah macam mempelekeh Khalid dan orang Islam. Maka Al-Bahan ni bagitahu kat Khalid, wahai Khalid, apa orang Arab yang miskin, tak ada duit, orang yang negara kecil. Kami tahu, hampa main serang kami ni sebab hampa lapar. Tak ada apa nak makan, tak ada apa nak pakai. Tak apalah. Pi baliklah. Kami bagi setiap seorang tentera ini, berapa puluh ribu tentera Islam masa tu, kami bagi setiap seorang sepuluh dinar. Tonton bayanglah, satu dinar berapa ringgit kan? Sepuluh dinar, kami bagi baju, kami bagi makan, kami bagi haiwan. Balik, setiap seorang dapat. Tahun depan kami bagi lagi. Maknanya, orang Rom bukan nak banyak jizyah. Tapi nak macam bagi bantuan, bukan bantuan, nak bagi macam sindiran tau lah. Ambil lah duit makan. Duit makanlah lah, kami tak heran, kami kaya. Nampak orang miskin kan, nampak hangpa main perang ni sebab hangpa lapar kan. Nak ambil duit, nak makan, pi makan, pi belah. Menghina orang Islam sampai macam tu. Kata kat Khalid, "Macam mana Khalid? Kami bagi duit makan, kami bagi duit pakai baju semua, balik." Khalid dengar macam tu, Khalid kata kepada Al-Bahan ni, Khalid kata apa? Khalid kata, "Memang kami lapar. Tapi kami bangsa yang lapar darah orang Kristian." Khalid ni ucapan yang legend-legend juga. No? Bila saya baca nak tergelak. Tergelak sebab kagum. Khalid kata, yes, memang kami, we are hunger. Memang kami orang yang lapak. Tapi ketahuilah kami sedang lapak darah-darah orang Rom. Oh, dia bakar bahan tu. Eh, eh, Maka tercengang Rom itu. Tercengang apa bahan orang Rom itu. Dan dia kata, demi Tuhan, aku tak pernah dengar kalimat ini daripada orang Arab sekalipun sebelum ni. Rom ni kata, bahan ni kata, orang Rom ni kata, demi demi Allah. Selama ni aku tak pernah dengar orang Arab cakap macam ni. Selama ni orang Arab lemah dicator oleh kami. Kami orang barat ni berjaya tawan negeri Arab, Syam, Jordan semua ni Mereka tunduk bawah kami ya Depa ni lekeh miskin. Tak pernah dengar orang Arab cakap macam ni. That is this is the first time. Ini kali pertama aku dengar orang Arab cakap macam ni. Berani macam ni. Terkejut ban. Dan dia dan dia unduk. Tak berani kata apa. Kali buat angkat geni ah. Nak nak ajak lawan cakap dengan aku. Ha boleh habuanlah. Baik, tuan-tuan. Maka berlakulah pertempuran yang besar. Hmm? Hmm. Uh, lah. Maka bila uh, negosiat tak, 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 tak disepakati Al-Bahan tu tak dapat pujuk Khalid. Maka berlakulah peperangan yang sangat besar. Uh, antara pasukan Islam bertempur dengan pasukan musuh. Uh, Dalam ni contoh sangat panjang. Saya cuba nak cari, nak bagi ringkaskan. Uh, bagaimana... Uh, ke kekuatan seolah-olah seimbang. Sat-sat orang Islam bagi. Sat-sat orang, orang Kristian bagi balik lawan. Sampai tahap ada tentera Islam yang tak tahan. Ha, contoh ada ni. Ada beberapa orang tentera Islam yang tak tahan yang lari balik. Bukan lari balik. Lari ke belakang. Undur. Bila mereka ni lari undur ke belakang. Di sana ada Hindun. Dan beberapa orang wanita-wanita. Ingat tadi saya cerita orang Khalid bagi tu. Mereka dah tombak barang dah guna habis dah. Tiba-tiba suami-suami mereka lari balik. Maka Hindun diceritakan dalam kitab sirah yang lain dia ambil batang kemah batang kemah dia katok belakang orang lelaki Islam <laughs> Hindun maknanya dia ada jasa kepada Islam ha. cerita tentang dia dengan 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 Sayyidina Hamzah itu kena dibincangkan semula memang dia menyakiti jenazah Sayyidina Hamzah tetapi tak seteruk mana seperti mana yang digambarkan oleh oleh, oleh orientalis kenapa digambarkan teruk sangat sebab Hindun masuk Islam akhirnya itu cerita dia tapi handle lah yang ambil batang kemoh ni Dia pergi katok tengah belakang orang, lelaki Islam ni Yang lari ni Pengecut Apa tu uh, Han lari balik Han nak expect apa daripada kami Han Ingat kami nak kesian Tak ada Tapi Han nak balik Haa oh, ini bini yang hebat Kalau kita Alhamdulillah syukur Abang balik Rega dah Abang tu Tak Tak Han tu balik Selagi tak menang Jangan balik main Dia ambil batang batang kemah tu Hindu pun dah tua dah masa ni Dia ambil batang kemoh tu Dia katok belakang Terus Islam lelaki ni Batang balik Hampir sana Hampir sana Jangan duduk lari balik hanya kami nak bangga dengan hang. Hanya kami nak syukur hang balik mai. Pi sana. Oh ni hendul. Satu orang pawang hanta yang hebatlah. No. Maka tuan-tuan, uh, berlaku peperangan yang sangat dahsyat. Panjang tuan-tuan. Kalau -tuan. dalam ni cerita uh, sampai tahap erm uh, 10 page, 12 page ni. Ya. Yeah? Pasukan Romawi datang mengangkat salib-salib mereka, meneriakkan suara-suara yang bagaikan halilintar. Orang Islam pula meneriakkan alunan Quran surah Al-Anfal. Bertempur yang sangat dahsyat yang tak pernah terjadi pertempuran begini sebelumnya. Ya? ya. Maka pendeta makin lama makin kuat baca Injil, baca Injil, baca Injil. Kemudian Muaz bin Jabal suruh para sahabat yang yang pandai Quran ni baca Quran sekali dengan Muaz, baca Quran kuat-kuat, baca surah baca surah Al-Anfal. Ha? Ya? Ha. Ya. Okay, mereka, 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 bergempur menyerang tentu ini, contoh contoh yang sangat gamak ni um, uh, lari sana lari sini okey uh, kemudian bila ada pasukan Rom yang lari uh, bila terdapat pasukan Rom yang terlepas lari maka kaum wanita yang berada di belakang mengejar mereka dan memukuli mereka dengan kayu dan melemparkan mereka dengan batu oh, berani orang perempuan kita ni nah huh? uh. kemudian diceritakan, menarik contoh ni okay. uh. dikatakan orang yang pertama sekali gugur syahid di dalam pertempuran ini adalah seorang lelaki, dia tak sebut nama no? dia tak sebut nama, tetapi lelaki itu sebelum mula perang dia datang jumpa dengan Abu Ubaidah, dia berkata kepada Abu Ubaidah, wahai panglima Abu Ubaidah, sesungguhnya aku telah bersiap-siapkan diri aku dan perkara-perkara urusan aku, tak tahulah urusan apa dia, tel dia telah siapkan diri bersedia lah, I am ready ada apa-apakah yang engkau ingin pesan kepada aku untuk aku beritahu kepada Rasulullah? Wah, wow, hebat. Seorang sahabat ni, tak tahulah sahabat ke ataupun tabi'in ke, tapi panglima dalam Abu Ubaidah sebab tak sebut nama. Uh, direkodkan dalam rekod Dayahul Nihayah ni, dia lelaki pertama yang mati syahid. Rupanya sebelum mula perang, dia pergi jumpa Abu Ubaidah dan kata, Wahai Abu Ubaidah, aku dah siap untuk syahid dan aku tahu aku akan syahid hari ni. Ada tak apa-apa pesanan untuk aku beritahu kepada Rasulullah? Wow, subhanallah sampai begitu hebat iman mereka. Dan bila dia kata macam tu, Abu Badah jawab, tolong sampaikan salam aku kepada Rasulullah. Oh, saya. Saya rasa ketak bila baca tu Hebatnya kasih sayang mereka. Hebatnya rindu mereka kepada Rasulullah. Subhanallah. Ya, hebatlah, hebat. Dan lelaki itu pun bertemu janjinya. Iaitu dia mati syahid dan bertemu Tuhannya. Ya. Lalu, saya sambung lah pasukan Rom yang sakit baki pasukan Rom bertahan di bawah panji masing-masing. Ya, mereka berputar-putar seperti seperti penggiling gandum. Tak tahu nak lari ke mana dah. Orang Islam berada di setiap sudut sebab saya sebut tadi Khalid dia tetapkan di kiri dan kanan kiri dan kanan kan. Okey. Ha. Dalam perang Yarmuk ini tidak pernah terlihat uh, lebih banyak kepala yang berjatuhan, lengan-lengan, kaki-kaki dan kesemuanya berterbangan. Maksudnya tak pernah lihat dalam perang yang lain yang lebih banyak daripada perang Yarmuk. Bapa banyak, banyak kepala butih, bapa banyak, banyak tangan butih, situ ada kaki, situ ada tangan, situ ada perut, situ ada kepala. Begitu banyak, berbanyak, berpuluh-puluh ribu. Ya. Eh? Ha, dan Khalid pula membawa pasukannya menyerang sayap kiri musuh, lalu menyerang pula sayap kanan musuh, tuan bayanglah. Pi sayap kiri, sayap kanan, punya jauh Khalid buat. Eh? Hmm. Kemudian Khalid lalu menyerbu dengan membawa 100 prajurit berkuda, uh, Ke arah 100 ribu prajurit musuh. Saya ulanglah. Khalid menyerbu dengan 100 prajurit Islam Untuk menyerbu 100 ribu prajurit musuh Seorang seribu Seorang seribu <laughs> Khalid punya otak nah. Sesampainya Khalid kepada mereka Khalid berjaya perandakan pertahanan mereka Dan menyebabkan mereka lari terkucil 100 ribu Dengan 100 Dengan seribu Betul Seribu dia pergi serang 100 ribu dia lari Seribu dia pergi serang Dan lalu disebutkan dalam ni dia bagi footnote kat sini dalam tarikh tabari kata Imam Ibn Kasir ketika sedang pertempuran hebat tu berlaku yang yang Khalid bawa seribu orang pergi serang satu ribu orang berkuda ni ketika sedang duduk sebok tu tiba-tiba datang satu orang postman nak COD ada teman-teman tu no? saya tak pasti lah JDT ke JDAC ke apa tapi mai tengah-tengah duduk pertempuran tu dia sampai dia tweet Khalid Khalid Khalid, Khalid tengah duduk perang ni maka Khalid tanya dia. Uh, why? Tiba-tiba nah, datang seorang penghantar surat dari arah Hijaz, mai daripada Mekah Madinah lah. Lalu menyerahkan surat kepada Khalid. Dan Khalid bertanya kepadanya, "Ada apa berita ni? Ada apa berita ni? Tiba-tiba bagi surat kepada Khalid. Tengah perang kan, tuan-tuan? Berani betul postman ni. Khalid, siapa? Ini ada surat daripada Madinah, surat yang sangat penting. Tuan-tuan, Talib buka surat tu Dia sembuh Dia bergenang ayat mata dia Dia tutup cepat-cepat Dia simpan Dan dia sambung peperangan Tapi apa dalam kandungan surat tu? Kita akan bincangkan esok insyaAllah dalam episod yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh